birthday kat ya. Happy birthday to you. Tunggu makanan sampai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Meja. Hah? Pakai tangan je. Hari ni kita jalan-jalan dekat Eco Art Dance celebrate birthday suami saya. Inilah pertama kali saya buat surprise. Tak surprise sangatlah pun. Ha, situ cantik. Ah, semak. Kau ingat boleh mandi nak jalan ke? Kan diterjun kau? Mana boleh mandi? Tak boleh air. Hello. Eh, hey, Arisa. Jom. Kau apa daya? Nombor 50. Kita jumpa balik lah.